Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya nak bentangkan tentang litar elektrik. Macam yang kita tahu, litar elektrik adalah lintasan yang membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya. Dan litar elektrik telah terbagi kepada dua, satu litar siri dan satu litar selari. Okey, dekat video ni kami telah bersepakat untuk mengajar anda cara-cara mencari arus dan voltan dalam litar selari. Yang macam kita tahu, litar selari adalah komponen litar yang disambung sebelah menyebelah. Seterusnya, dia juga terdapat lebih daripada satu lintasan arus dan jadinya mari kita sama-sama tengok macam mana cara cara uji kaji untuk litar selari dijalankan di dalam makmal. Pertama sekali, sebelum kita menyukat nilai rintangan, laraskan meter pelbagai pada sifar ohm dengan memintas prob positif dan negatif. Setelah mengira semua nilai perintang iaitu 2.2 kilo ohm, 39 ohm dan 3.3 kilo ohm, susun perintang tersebut di atas breadboard yang disediakan mengikut susunan selari iaitu bersebelahan. Pasangkan wire positif dan negatif yang disambungkan dari DC power supply bagi mengalirkan arus ke dalam litar. Pasangkan DC power supply bagi mendapatkan bekalan elektrik dan tekan butang switch on pada DC power supply bagi membenarkan arus elektrik melaluinya. Pertama sekali, bagi mengukur nilai voltage pada perintang, pastikan multimeter telah ditetapkan pada nilai VDC. Sentuhkan prob positif dan negatif pada ketiga-tiga perintang dan baca bacaan pada multimeter yang telah disediakan. Bagi mengukur current pada perintang, buka sebelah kaki perintang dan jangkaukannya. Sentuhkan prob positif dan negatif, positif pada kaki perintang yang pertama dan negatif pada kaki perintang yang kedua. Selepas kaki perintang dibuka, sentuhkan prob positif dan negatif pada perintang dan wire untuk mendapatkan nilai arus yang melaluinya. Bacakan nilai VCA pada multimeter. Letakkan kaki perintang ke tempat asal. Dan akhir sekali, sentuhkan prob pada wire positif dan negatif bagi mengukur jumlah nilai voltan di dalam satu litar paralel. Di sini dapat kita simpulkan berdasarkan nilai yang diukur dan nilai teori, dapat kita lihat perbezaannya. Perbezaan ini adalah disebabkan beberapa ralat yang terjadi pada multimeter dan juga ralat yang berlaku semasa kami menjalankan projek itu sendiri. Selain itu, terdapat juga ralat pada perintang tersebut semasa kami menjalankan projek.